Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala al-mab'usi rahmatan lil'alamin Nabiyina wa habibina wa qudwatina Muhammad bin Abdullah Wa ala alihi wa sahbihi wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnati layumiddin ama ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu sekalian alhamdulillah pada hari ini 13 Muharram 1445 bersamaan dengan 31 7 2023 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Al-Bahrul mazi Bahrul Madhi Syarah Sunan At-Tirmizi Bagi jemaah yang ada kitab muka surat, muka, surat jilid yang kedua Muka surat 79 Babu Maja'a fil adhani Fis safar Bab yang telah datang ia pada menyatakan bang azan dalam musafir Masalah kita masalah nombor 166 nah, Dalam kitab kita ni dia pakai nombor Nombor 166 Nombor masalah Jadi mana-mana naskah pun Dia ikut nombor boleh pakai Ketahuilah kiranya wahai saudaraku Adalah bang dan qamat Kita guna istilah tak usah ni ataupun kita guna azan dua-duanya tak ada masalah adalah azan ataupun bang dan iqamat itu tiada hak ia ditinggalkan manakala hendak sembahyang sama ada di negeri atau dalam musafir ha, dengar baik, baik ni azan bila kita nak solat tak boleh ditinggalkan sama sekali sama ada kita ketika kita tak musafir atau dalam musafir maka yang menunjukkan suruh jangan tinggalkan itu ialah hadis yang dikeluarkan oleh Imam tirmizi demikian bunyinya ha nah, tengok hadis nombor 47 an Malik an Malik bin Al-Huairith Malik tu biasa sebut ayah dia tu مالك بن الحويرث قال قدمت النبي قدمت على رسول الله صلى الله عليه وسلم وأن أنا وابن عم من لي فقال لنا إذا سافرتم فأذ فأذن وأقيم ولي أمكما أكبركما لي حسن صحيح قال الإمام الترمذي Hadis ni ada dalam Bukhari. Ada dalam Al-Bukhari. Dia terkena dengan nama hadis Al Malik bin Huairis yang Nabi perintahkan dia supaya wasallu kama raaitumuni usalli. Ini hadis yang masyhur yang kita selalu dengar tu, ini. hadis inilah. Hadis wasallu kama raaitumuni usalli. Malik bin Haris meriwayatkan Manakala telah duduk kami Tuan Syekh dia tak bawa mata panjang Dia bawa terjemahan supaya pen, supaya tak tak panjang Kami duduk 20 hari bersama dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di Madinah Malik ni pemuda Datang beberapa orang pemuda Termasuklah sepupu dia Duduk di Madinah 20 hari Berhajaklah kami hendak pulang mendapatkan ahli 20 hari ni berasa nak balik Balik berdakwah di kampung pulak Maka datanglah aku dengan anak bapa saudaraku kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana minta izin balik. Ha, tengok ini orang beradab bila kita tak bila habis belajar nak balik jumpalah dengan tuan syekh tuan guru. Ni kita ni pakai gelas tu tak tahu apa. Lalu ditanyanya daripada hal meninggalkan ahli kami. Nabi tanya siapa ada di rumah? Nampak nak cepat balik ni 20 hari nak balik dah ni Siapa ada sana Mungkin ada isteri tinggal ke apa sah Maka kami ceritakan kepadanya Kita ada lagi Mak Ayuh ada cerita Nampaknya sangatlah belas Rupanya Nabi SAW itu akan kami oh, Mana Nabi ni Bila kami dengar nak balik keluarga ni Nabi nampak macam belah kasihan Ah oh, Baliklah Nabi kata Lalu disuruhnya kami pulang mendapatkan ahli Dan diajarnya kami Dan dipesannya kami Apabila sampai kepada ahli baik-baik dengan ahli Balik rumah Hormat pada keluarga ibu bapa Ajar mereka itu Dan suruh mereka itu Apa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW Jadi Nabi kata Membalik ajar Alimuhum Pergi ajar mereka Apa yang kamu dah belajar 20 hari sini maka sebenarnya lagi bagi kami nah ini ini tajuk kita tajuk kita duduk sini apabila musafir kedua kamu makanlah yang bang salah seorang daripada kamu apabila masuk waktu masuk waktu nak solat azan dulu dan qamat jangan tinggalkan kedua-duanya itu dan sembahyanglah fardu dengan berjamaah Jadikan imam oleh kedua kamu akan yang lebih tua, yang lebih besar ilmu pengetahuannya daripada kedua kamu atau yang lebih tua umur jikalau bersamaan pandai pekoh. Maka Nabi pesan dalam hadis ini tulis hadis inilah Nabi kita berpesan pada Malik wasallu kama raaitumuni usali musallat seperti mu tengok aku salat. Inilah satu-satunya hadis yang diruayakan tentang wasallu kama raaitumuni usalli kata Abu Isa bermula hadis ini hasan lagi sahih intah dan telah dikeluarkan oleh Imam Bukhari dalam sahihnya dan begitu juga Imam Muslim dalam sahihnya pada bab man haq bil imamah siapa dia ke orang yang berhak menjadi imam dalam salat dan dikeluarkan oleh Imam Syafi'i dalam Al-Um pada bab ijtima'ul qaum fi manzilihim sawa maknanya kita ni kalau kita berkumpul ramai-ramai bila kita berkumpul nak solat kena azan yang jadi imam orang yang paling pandai berbeza dengan masjid ni masjid rasmi masjid rasmi ni yang dilantik oleh khalifah pemerintah walaupun kita pandai setara mana pun kita kena duduk belakang imam yang dilantik tak boleh tak tak boleh kacau apa ni jawatan orang. Jangan main kata saya pandai pada awak. Bagi saya imam. Tak. Nah. Jadi kalau kita berhenti di mana-mana tempat tak ada imam rasmi, jadi kita pilih siapa yang terbaik di kalangan kita. Imam rasmi pun sepatutnya dipilih yang terbaiklah. Jangan pilih yang tak baik pula. Selesailah hadis yang uh, Malik ini secara ringkasnya lah dan untuk maklumat para pelajar Malik ini telah menjalankan tugas Oleh kerana Nabi pesan kepada dia Wa'allimuhum Bagi ajar orang Ikutlah solat seperti aku solat Malik ni bila dia pergi mana-mana tempat Kampung mana-mana dia pergi Dia suruh ke kampung kumpul ah ha, Kumpul semua tempat Dia akan ajar solat sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah berpesan kepada dia mengajar orang ajar solat seperti yang aku solat maka menjadi tanggungjawab kepada Malik dia sudah menjadi pakar dalam bidang solat Nabi sebab dia tengok Nabi solat dan Nabi berpesan untuk dia mengajar apa yang ditengok ini tanggungjawab masalah 167 167 bang ataupun azam dalam dalam musafir dan sembahyang seorang kata Abu Isa At-Tirmizi rahimahullah dan bermula amal di atas hadis yang nombor 166 itu di sisi kebanyakan ahlul ilmi memilih mereka itu akan bang dalam musafir kita musafir berkenaan azan dan kata setengah daripada kita memadai oleh komat kata setengah tu maknanya ada juga ulama kata kalau tak sempat komatnya lah tak boleh azan hanya sahaja Bank itu atas mereka yang menghendaki bahawa berjamaah dengan sekalian orang ha, Jadi ada pandai yang kata Kalau kita nak solat seorang Tak payah hazan lah pakai kaum lalu Tapi kalau kita nak solat berjamaah Semua mengatakan kena kena azan Dan perkataan kaul pertama itu Pendapat yang mengatakan seorang pun kena azan Yang lebih asah dan pandangan inilah yang diterima oleh Imam Ahmad dan Ishaq bin Rahawih intah kata Imam Syafi'i dalam Al-Um dan tiadalah aku sukakan tinggal akan bang tinggal akan azan bagi sembahyang yang difardukan sembahyang seorang diri atau berjemaah dan tiada meninggalkan qamat dalam masjid jamaah yang besar dan yang kecil dan tiada meninggal akan demikian itu oleh seorang dalam rumahnya dan tiada juga dalam musafirnya dan padaku atasnya dalam masjid jamaah yang lebih besar yang tertentu intaha ini kata-kata syafi'i ini Disokong oleh Imamun Nawawi Rahimahullah Ta'ala Kata Imamun Nawawi Adalah pada hadis dalam masalah 166 itu Menunjukkan bahawasanya Bang, azan Dan berjamaah itu disuruhkan dia Bagi segala orang yang musafir Dan padanya juga menyungguhkan Dan memecutkan atas memelihara Kan bang dalam musafir atau tiada musafir dan padanya juga menunjukkan bahawa jemaah itu sah ia dengan seorang imam dan seorang makmum mana minima jemaah dua orang dan ialah ijma ulama dan pada hadis ini juga menunjukkan suruh segerakan sembahyang pada awal waktu tanda tepi kita kata al faqir abu anas nasihat khas kepada bilal dan ahli yang kuasa masjid Jangan pandai-pandai menggugurkan azan isya Kerana ustaz ceramah panjang Lep. Pengalaman anak pergi banyak dah masjid Bila kita ceramah panjang Iyalah ceramah perdana dia panggil Takkanlah tak sampai satu jam Kita mari jauh Bener pun angkat 2 3 minggu dah tiba-tiba bagi 30 minit tak mana siapa. Lajaklah sikit. Bila panjang sikit ah. Lepas ceramah qomat satu kita kata lelak kalau saya ada di masjid ini kita tidak biarkan sunnah itu di digugurkan tanpa sebab. Maka Bilal kena azan lepas tu bawa kita qomat. Tengok dalam kitab kita ni. Tidak digugurkan sama sekali. Solat musafir pun tak gugur. Solat di apa ni di rumah di di, di kampung pun tak gugur. Tiba-tiba pandai-pandai Pak Bilal berasa hebat sangat kita. Berani menggugurkan azan semata-mata kerana kerana apa? Kerana ceramah panjang. Kita kata lelak. Jadi ini dalil menunjukkan bahawa azan itu tidak digugurkan sama sekali. Oh dia kata tak boleh lah lambat Masuk waktu lama dah Masuk break dulu Ustaz masuk waktu break 5 minit kami nak azan Boleh juga Ataupun teruskan kuliah Bila habis kuliah Kita azan Mana dua pilihan kita ada Dua option kita ada Sama ada kita break waktu masuk waktu Ataupun kita biarkan habis kuliah baru kita azan Bagiannya tidak jadi masalah dua-dua sebahagian negeri telah mengeluarkan arahan rasmi pejabat agama masuk waktu mesti azan anda duduk perhati tengok sebab apa boleh jadi sebab banyak bilal bila tak azan masuk waktu dia terus komat maka itulah peringatan kita nasihat kasih sayang kita kepada Bilal ada setengah Bilal ni lawan bila kita suruh azan dia kata AJK setuju hey, kita kata ya akhi hazihi sunnah Sunnah Nabi SAW Senang-senang kita nak gugurkan Atas nama AJK Masjid Besar mana AJK Sampai boleh gugur sunnah Nabi Kita kata lah Ingatlah Para Bilal Para AJK Masjid Tidak ada hak untuk kita gugurkan azan Ini dalam musafir pun tak gugur Dalam hadis lain Nabi SAW tertidur Salat subuh Sehingga naik matahari Nabi suruh azan Sebelum dia azan sebelum dia solat subuh solat tu tak kira lah sama ada qadah atau solat sebab tertidur yang pentingnya azan dulu sebelum pada hadap masa tu cerah dah matahari bukannya lewat setengah jam seperti penceramah tadi ha, jadi itulah nasihat kita Alhamdulillah setakat ni nampaknya banyak dah masjid yang tidak menggugurkan sewenang-wenangnya menggugurkan azan di atas nama lambak kuliah ataupun AJK setuju wallahu alam kita berpindah kepada masalah 168. Tulis siapa ke orang yang berhak jadi imam? siapa jadi imam? Masalah imam sembahyang jemaah, siapa yang boleh layak jadi imam? Kata Imam Syafi'i Rahimahullah rahimahullahu taala dalam um bermula mereka yang dalam pada hadis Masalah satu namna itu ialah kaum yang datang bersama-sama kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka berserupaan mereka itu pada bacaannya dan pandai hukum syaraknya. Jadi hok gi jumpa Nabi tu hok mari ngaji dengan Rasulullah. Anak murid Nabi direct. Tentulah pandai dah. Maka disuruh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka itu menjadikan imam yang lebih tua daripada mereka. Jadi kalau dua semua ni apa anda belaka? Pilihlah lebih baik umur Dan yang demikian itulah aku suruh mereka itu Kata Syafi'i rahimahullahu ta'ala Dan dengan ini Ini hadislah kita ambil hukum daripadanya Maka kita suruh akan kaum Apabila berhimpun mereka itu dalam satu tempat Yang tiada pada mereka itu pemerintah Maknanya tak ada imam tetap yang dilantik oleh khalifah dan tiada mereka itu dalam rumah seorang ha, Kalau dalam rumah orang Tua rumah lah patut jadi imam Kecuali dia izinkan Di dalam apa ni Dalam rumah seorang Iaitu bahawa mara kehadapan menjadi imam Oleh yang lebih qari Lebih baik bacaan dia Dan lebih pandai fiqahnya Dan lebih tua umurnya Manakala kumpul tiga cantik Umur pun lebih tua Alim pun lebih alim suara pula sedap kita kata nurun ala nur ini lebih baik dan jika sekiranya tiada berhimpun sifat yang ketiga yang tiga tak berhimpun tiga ni qari pandai fiqah dan tua umur pada seorang maka hendaklah ditilik kita tengok iaitu jika mara kehadapan menjadi imam oleh seorang yang lebih fiqahnya Apabila ada ia tahukan Quran yang dibacanya dalam sembahyang qadar yang madai, maka itulah eloknya. Maknanya orang ni pandai tapi dia tak apa Quran, cuma dia bolehlah baca untuk jadi imam. Kita kata ini lebih baik. Dan jika marah kehadapan oleh yang qari, suara sedap, baca kena. Tapi tahukan pekoh qadar lazim bagi sembahyangnya, maka itu pun elok. Orang ni tidaklah alim, tapi dia tahulah Nak jadi imam tu apa rukun solat Apa benda sujud sahwi Apa yang berlaku ni ha, Maka itu pun baik Dan dimarahkan kehadapan dua orang ini Atas siapa yang lebih tua daripada umurnya ha, Mana kalau dua-dua tu sama lebar Cari yang lebih tua Entah Itulah kadar yang diambil masalah ini Dari kalam syafi'i Dan banyak lagi perbahasan yang lazat-lazat Oh, tu saya kata banyak lagi perbahasan yang indah dalam kitab Syafi'i takwa tapi aku ambil dua masalah ini. Jadi jelas siapa yang layak menjadi imam. Kita berpindah ke masalah 169. Bang ataupun azan. Tiap-tiap sembahyang lain dari subuh dan kesempurnaannya. Pasal apa dikata lain pada subuh? Ingat tak? Sebab subuh ada azan dua kali. Azan sebelum masuk waktu dan azan setelah masuk waktu. Tapi waktu lain tak boleh. Tak ada dua kali. Lebih-lebih lagi maghrib. Oh kalau azan belum masuk waktu maghrib, ramah buka puasa. Kata Imam Syafi'i rahimahullah dalam um dan apabila menghendaki seorang menyempurnakan bang bagi tiap-tiap sembahyang lain daripada subuh maka adalah bang kemudian daripada masuk waktunya lain daripada subuh dibenarkan dua kali lain daripada subuh tunggu masuk waktu maka jika bang sebelum masuk waktu nasyaya mengulang seorang yang bang itu akan bangnya apabila sudah masuk waktu orang ini tak tahu macam manalah ha? bangun tidur mamai orang kelata kata ke mama salah tengok jam pukul 12.30 tengah dia ingat pukul 1.30 tengah zuhur bayar lalu Allahu Akbar Allahu Akbar ah, tak ada apa berlari tu imam mari hey, tak masuk waktu lagi dia kena tunggu masuk waktu azan balik dan jika telah dimulanya bang sebelum masuk waktu Kemudian masuklah waktunya dalam masa bangnya. Hendaklah diulangnya bangnya daripada mula balik. Contohlah kita kata orang ni azan Sampai kepada hayya 'alas salah. Tek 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 bunyi apa ni geduk dalam jail ni. Baru masuk waktu. Dia kena break mula semula. Tidak kata pakai teruslah. Lah. Tak boleh separuh dulu waktu, separuh dalam waktu. Mula balik. maka jika disudahinya akan baki bang yang masuk ke dalam waktu, dalam waktu kemudian diulangnya kembali akan yang di yang dibangkannya di luar waktu saja dengan tiada dihabiskannya nasyad tiada memadai contohlah orang ni sampai hayat al salah baru bunyi loceng masuk waktu dia tak mau break dia teruskan sampai kepada la ilaha illallah lepas tu dia undur balik ambil Allahu akbar siapa hayat al salah la tidak jadi mukna sudah biasa sudah. Ah main separuh-separuh ini tak boleh. Ini bukan telur masuk separuh ni, bang. Dan jikalau meninggal seorang daripada bangnya akan sesuatu. Niscaya eh maaf. Dan tiada sempurna bang itu malaikat datang ia atas berturut-turut. Maknanya kena ikut tertib azan dan kemudian daripada masuk waktu melainkan subuh maknanya azan ni tak boleh tukar dia punya susunan tak boleh bang sebelum masuk waktu kecuali subuh dan jikalau meninggal seorang daripada bangnya akan sesuatu nasaya mahulah diulang kembali buat yang ditinggalkan itu kemudian disambungkan dengan barang yang kemudian daripadanya orang ni azan dia tinggal tinggal hayat al salah pula tinggal pakai pakai hayat al falah -fal, tak boleh dia kena undur balik ambil semula teruskan sampai habis sebab apa sebab dia nak tertib azan tak boleh tukar-tukar dan begitu juga tiap-tiap barang yang dibangkan berdahulu kemudian lafaznya maka lazim atasnya didatangkan pada tempatnya <tuk>, tak boleh tukarlah lapak azan ni Masalah, contohnya Berkata ia pada awal bang Allahu Akbar, Allahu Akbar Kemudian berkata ia Ashadu anna Muhammad rasulullah Kemudian disempurnakannya, ditamatkannya Bangnya, nah saya diulang bang lagi Maka kena balik semula Maka kata Allahu Akbar itu Kemudian berkata Ashadu anna ilaha illallah Asyhadu anna Muhammad rasul dua kali hingga sempurna azan. Mana kalau tinggal satu kalimah kena undur balik sampai ke, sampai ke sudah. Tidak kata boleh kecelah tu. Ai, bila wey? Orang okay, luar ni Ninga apa ni? Asyhadu alla ilaha illa Allah. Oh kita pun asyhadu saja. La asyhadu alla ilallah. Kena kena terus sampai ke sudah. tidak kata boleh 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 ambil ambil separuh ambil tengah-tengah jalan gitu tak boleh. Allahu akbar. Masalah 170 Imam Qari Ha dengar ni Siapa lebih layak Imam Qari Pandai baca Quran Atau pandai pekah Hak ni fakir Tapi seluruh sikit suara Hak ni Qari Tapi tak pekah, tak pekah. Ha. Siapa yang layak dijadikan imam ha, Menarik soalan Wahai saudaraku Telah lalu keterangannya Setengah daripada masalah ini dalam masalah 168 Dan lihat juga masalah 240241 nanti Dan di sini pula disebutkan masalah seorang qari Quran Dan seorang alim fiqah Maka manakah yang dijadikan imam berjamaah Nak pilih siapa? Kata Imam Nawawi rahimahullahu taala dan telah berkata Imam Malik dan Syafi'i rahimahumallahu taala dan ashab keduanya maknanya ulama-ulama dua-dua mazhab itu mana ashab yang alim fiqh didahulukan akan yang qari ha, kita kena ambil hak alim dulu pada hak qari kerana yang dihajak kepadanya daripada bacaan itu adalah madbut Madbuk ni maknanya kita kena tahu dia punya disiplin. Solat. Sah ke tak sah ke, kena sujud sahwi ke macam mana. Dan yang dihajat kepadanya daripada pekoh, ketiadaan madbuk. Jadi hak pandai tu pandai baca ya, pekoh tak kerti. Dan terkadang datang dalam sembahyang perkara yang tiada kuasa menjagakan kebetulan padanya, melainkan yang sempurna pekoh. Banyak dekat kita dengar cerita baru ni. Iman tertinggal apa benda. Sepatutnya boleh je seteruskan solat dengan sujud sawi. Ya, dia dia ulang balik solat sebab tak ada pekoh. Dia pandang baca ya pekoh tak ada. ini ha, kena belajar. Jadi orang nak jadi imam bukan setakat kena suara yang bagus. Pekoh fiqhul imamah juga kena ada. Fiqhul imamah juga kena ada. sebab kita tak tahu kadang-kadang ada benda luar jangka mari jadi bila mari berlaku benda ni kita panik eh solat tak soh solat ni tak apalah cancel apa lah, kanser, batal, tak amolah orang yang cancel solat mula balik semula itu menunjukkan dia tidak ada fiqah nak menyelesaikan masalah sedangkan so, benda tu boleh selesai ya? boleh je ya? nanti akhir sujud sawi tapi oleh kerana dia tidak faham dia tak berani nak ambil tindakan sebab dia tak tahu ha ini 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 sebab nak kali pekoh kata mereka itu dan kerana inilah dimarakan kehadapan maknanya di, di disuruh kehadapan jadi imam oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam akan Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu pada sembahyang atas segala yang baki waktu Nabi kita sakit Nabi perintahkan muru Abu Bakrin fal yusalli binna Abu Bakar jadi imam Aisyah radhiyallahu anha merayu ya Rasulullah Abu Bakar ni lembut sangat hati nanti dia menangis tengah solat suruh orang lain Nabi kata muru Abu Bakar suruh Abu Bakar bila Aisyah rayu lagi Nabi marah Nabi kata mu ni macamlah wanita zaman Nabi Yusuf jadi banyak cakap itu yang pentingnya pentingnya apa pentingnya orang yang faqih dalam bab solat Sesungguhnya Nabi SAW menaskan atas yang lain daripadanya lebih qari daripadanya sekalipun. Ada lagi. Abu Bakar tak masyur dengan uh, qari yang masyurnya Ubay. Dua tiga orang sahabat-sahabat lagi. Tapi waktu nak salat Nabi kata Abu Bakar. Muru Abu Bakar. Jadi di sini menunjukkan bahawa kefakihan Abu Bakar satu. Yang kedua isyarat tentang kelayakan Abu Bakar. Kalaulah dalam ibadat yang kita akan bertemu dengan Allah. Aku serahkan kepada Abu Bakar Tak kalah urusan pentadbiran Untuk memerintah negara ini Tak boleh Abu Bakar Jadi itu, itu cepat-cepat Sayyidina Umar Mengambil kesimpulan yang laju Pegang tangan Sayyidina Abu Bakar Bay'ah Abu Bakar radhiyallahu anhu Menjadi khalifah Jadi isyarat Yang pentingnya tajuk kita ni Nak faqih ke Nak orang yang Yang apa Yang uh, qari kalau dua-dua cantiklah. Dia alim dan dia juga faqih. Dia apa juga dia qari. Comel. Ha, tapi kalau lah dia qari, dia tidak alim tapi ilmu tentang solat dia tahu memadai. Siapa yang kata elok cukup setakat itu. Sebab itulah orang nak jadi imam ni dia ada kursus, kursus imam. Kursus Bilal ada ada apa ni interview dan macam-macam kita kata insya-Allah tapi jangan berpada dengan itu saja. Kena ngaji lah juga. Ulang kaji bak masbuk muafiq. Bak apa ni sujud sawi bak. Jadi kita kena belajar. Kalau tidak nanti kita masuk dalam ruangan yang kita tak tahu. Itu bahamer itu menjadi merbahaya. Alhamdulillah. Uh, tamatlah kita. Bab babul maja'a fil azan di safar kita berpindah pada babu maja'a fi fadlil azan tengok masalah 171 bab yang telah datang ia pada menyatakan fadilat kelebihan azan ha, orang nak azan apa kelebihan dia apa kelebihan ketahuilah wahai saudaraku bagi orang-orang yang bank itu amat banyak kelebihan. Alhamdulillah. Tuan-tuan muazin tukar bank kata alhamdulillah. Banyak kelebihan. Ada kelebihan yang dapat baginya setengah daripadanya sebagaimana yang disebut dalam sahih Muslim. Nabi kita bersabda sallallahu alaihi wasallam al muazzinun atwal nasi anakan yom kiamah. Artinya bermula segala orang yang bang itu muazzin itu tukang bang itu panjang lehernya pada hari kiamat. Ah ha, sudahlah. sudah Hadis ini sesuai dalam Muslim. Macam mana panjang leher? Adakah dia jadi macam zarafah? Zarafah ke? Kok panjang tu Ha, zarafah. Di akhirat esok kita tengok tak bila kita begini tekok dia. So, ah, di mana tu dia tu, tu tinggi sahaja so, Zarafah Mana? Eh? Kenal belaka. Ah, ha, dia tidak jadi Zarafa. Jangan duk takut. Nama isteri dia kata bola be jadi Zarafa Kalau kita dia kira. Dak, jadi tekok unta ke? La. Ah, ha, tengok huraiyat ulama hadis, makna atwaluhum anaqan. Panjang tekok dia tu apa maksud? Ah, ha, dengar. Artinya lebih banyak daripada segala orang yang melihat akan rahmat Allah. Jadi orang panggil tengkok tinggi. Ha, panjang tengkok ni maknanya orang yang dapat tengok rahmat Allah Taala banyak mencurah kepadanya. Ia ni melihat akan pahala bangnya pada hari kiamat besar pahala. Semua batu, kayu, pasir, hok dengar kita azan. Semuanya akan menjadi saksi pada hari kiamat. Ha, ada saksi pada hari kiamat. Dan kata setengah ulama, makna hadis itu ia ni segala orang bank itu jadi kepala Jadi ketua Kepala jadi ketua tulis. Jadi ketua Orang ah ha, Jadi ketua Dan jadi penghulunya Sebagaimana orang Arab Mengsipatkan kepala Raksun Dan ketua itu dengan panjang leher Jadi bahasa orang Arab Dia kata panjang tekok dia ni, ni. Panjang tekok ni maknanya orang yang jadi ketua ha, Itu dia panggil bahasa Dia panggil bahasa kinayah bukan bahasa hakikat bahawa orang ni panjang tekok jadi zarafah lah. hakikatnya orang ni tinggi dia nampak rahmat Allah tak lebih orang lain pun nampak Keludukan dia pada akhirat esok Allahu Akbar demikalah jua orang yang bang itu panjang leher yakni jadi ketua pada hari kiamat Kelak nah, ini hadis ini sahih dalam hadis sahih yang lain tanda ni pelajar Nabi sebut lau ya'lamun nasu ma fin nida'i wassafil awal. Andai kata manusia tahu kelebihan azan dan duduk di sah awal, nasaya mereka akan berebut sampai mereka kena mengundi nak azan. Tapi apa boleh buat? Kita tahu, buat tak tahu. Kita tahu azan tu lebih pahala dia. Tapi buat tak tahu. Tak berebut mana nak azan Ana waktu ana bawa di muah haji Kita suruh Dia kau bayar itu Di Mina, di Arapah kata. Ah, Haji, azan Nak suruh suara kita Didengari oleh batu, kayu Di Mina, di Arapah, di Muzalipah tu. Ha, Apa hati, azan Ada hak semangat, ada hak lari Bunyi dekat nak bayar, takut kena Kita nak pergi pahala ke dia ha, jangan Takut Jangan. Ya azan ni kena. Tapi Nabi kata kalau mu tahu tapi kita buat tak tahu tak apa pun azan. Oh azan masjid besar ni tak boleh. Dia ada muazin yang dilantik. Tak usahlah masjid ni. Kita pergi di surau balas sok kapur tak ada orang. Hok kambir, duduk tunggu tangga dia tu. Banyak balas sok kapur kita ni. Tak kambing ada orang tak ada. Anak sekali pergi cari orang di sebuah taman. Dengar di, di dengar azan. Kita tengok balas ada. Kita pergi nak mayas itu keluar mak cik tepi balas dia kata ustaz kambing ada sini orang tak ada tak ada orang azan kata kalau aku azan kat kejuk oi kapo ni mari mana pulak dia ni jadi kita kena azan waktu kita musafir ke dengan keluarga ke azan biarnya dengar kau, kayu dengan batu pakai azan belaka jangan tak dengar satu lagi orang manusia buat tak tahunya safil awal berebus seawal awal tak sah jadi kita haraplah kepada para jemaah Di oh masjid kita ni yang belajar ni pencinta ilmu ni lepas pada ni soh depan tu dia berapak lah boleh ke tak boleh insyaAllah kena boleh lah dia naik nama kat masjid isma apa ni tuanku petra ni nah ai tak leh gi situ lambat-lambat pas ke belakang kita orang depan penuh belaka nah, ni mayang mana puah tolok nak boleh ke penuh ha ini tak sedap ayat lagi tu jadi kita kena ingat Timbul lagi soalan Mana lebih besar pahala imam dengan pahala Bilal Hak ni kita jawab dalam siri akan datang Sebab ada hadis dia tu Dia kata Al-imamu damin wal muazzin mu'taman Kita tunggu tangguh dalam siri akan datang insyaAllah Mari kita tamatkan hadis kita Hadis 48 Ruya ani bani Abbas ani bani Abbasin. in ruya anna Nabi sallallahu alaihi wasallam man azana sab'a sinin muhtasiban kutiba lahu bara'atun minan nar qala at-Tirmizi hadisun gharib maksud dia nya diriwayatkan manakala kita guna kalimah diriwayatkan tu maknanya hadis tu tidak sahih barang siapa yang tujuh tahun dengan bersih hati bagi wajah Allah maknanya tujuh tahun dia jadi muazzin jadi tukar azan muhtasiban semata-mata kan Allah orang bagi ilang ambil tak bagi pun tak ada masalah tak, tak, tidak kata mana tak, tak bagi azan dia tu orang tak bagi ilang bulan ni tak habis dia tak kira dia azan kan Allah orang bagi ambil tak bagi ni tak bagi merajuk tak jadi tak bagi pun tak apa yang penting kita kan Allah apa kita dapat Ha. Supaya bank itu penaruhan baginya di akhirat esok nasaya disurahkan baginya oleh Allah lepas daripada api neraka. Hai, siapa dia bel 7 tahun jadi tu Bilal, bara atau minanar. Orang ini lepas daripada api neraka. Kata Abu Isa pada bab ini ada riwayat daripada Abdullah bin Mas'ud dan Sauban dan Muawiyah dan Anas bin Malik dan Abi Hurairah dan Abi Said Al-Khudri kata Abu Isa lagi bermula hadis Ibnu Abbas ini ialah hadisun ghadib tulis tapi kata Nawawi rahimahullah ta'ala hadis ini ta'if hadis ini hadis tujuh tahun ni ta'if tak kira lah berapa tahun pun asalkan kita muazzin asalkan kita lawakan azan ikhlaskan Allah semata-mata insya Allah dia akan memberi pahala yang besar akan disaksikan oleh batu, kayu pokok-pokok yang dengar azan kita ni menjadi saksi, -saksi kepada kita di hadapan Allah Azza wa Jalla nanti bahawa orang ni ya Rabbi telah bertugas memanggil manusia untuk datang ke rumahmu ya Allah. Orang yang tak mari bukan salah kita, salah telinga dia berat, salah kaki dia tak mau melangkah, salah hati dia tertutup untuk sampai ke rumah Allah. Nas'alullaha al-'afwa wal-'afiyah. Kita minta Allah Ta'ala selamatkan telinga kita. Allah Ta'ala selamatkan hati kita. Allah Ta'ala selamatkan anggota kita daripada berat untuk menyahut seruan Allah. Yang melalui lidah muazzin yang panggil kita ke rumah Allah. Allahumma inna na'uzubika minal khuzlan. Ya Allah kita minta pelindung Allah Ta'ala daripada ditinggalkan begini saja. Hidup tidak berguna di dunia, tidak bernilai di akhirat orang azan buat lembu kenyang tak bergerak setapak ke masjid sedangkan kita ada hijau apa maka itulah di antara manusia yang tidak mendapat pertolongan Allah Azza wajalla. Alhamdulillah jemaah yang sudah sampai ke masjid dapat salat berjamaah di masjid dapat menyahut suruhan azan kita kata Alhamdulillah segala puji bagimu ya Allah sebab Allah Ta'ala pilih kita Di kalangan ramai-ramai yang dengar azan Ribu-ribu telinga dengar azan Kita termasuk di kalangan mereka yang Alladzina yastami'una al-qawla Fayattabi'una ahsanah Orang yang mendengar ucapan, mendengar panggilan, mendengar nama Allah, mereka melangkah ke rumah Allah. Allah majana min ahli masjid. Ya Allah jadikan kami seperti kita dengan masjid seperti ikan dalam air. Jangan jadikan kita seperti burung dalam sangkar. Ikan dalam air ni sehat, segar, ceria, kalau boleh duduk dalam air. Kita pun boleh pergi masjid, bahasa sehat, segar, segar. Buruh dalam sangka, cakap nak, nak terbaik lari. Pergi masjid pun tak habis. Pakai nak lari, kita kata itu janganlah. Tak kau tak pergi masjid lagi teruk. Nah, Alam InsyaAllah kita akan sambung sama salah satu tujuh dua. Babu maja'a annal imam damin wal muazzin mu'taman. Subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih Wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Wa rabbil alamin Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh